tolong jangan guna Photoshop, okay, untuk buat UI design. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama Rekakod. Okay, hari ini kita akan bercakap mengenai UI design tool. Okay, kalau kita lihat sekarang ni kan, macam-macam UI design tool yang ada kat luar sana. So, antaranya adalah of course Figma, Sketch, kita ada InVision, Framer, Marvel, Just in Mind dan macam-macam lagi lah. Antara semua design tool yang ada dekat sini, kita selalu dengar orang akan comparekan 3 design tool ni, iaitu Sketch, Figma dan juga Adobe XD. Tapi untuk video ni aku tak akan comparekan secara terperinci feature-feature perbezaan antara ketiga-tiga tool ni. So untuk video ni aku akan lebih fokuskan kepada kenapa aku pilih Figma sebagai main UI design tool aku. Okay. So aku akan bagi tahu korang kenapa personally aku lebih suka guna Figma berbanding design-design tool yang lain. Alright. Okay, first Figma ni merupakan cloud-based punya design tool. Maksudnya dekat sini, semua design yang kita buat dekat Figma akan disimpan terus ke cloud. Dan kelebihannya dekat sini is bila kalau kita nak share design file kita kepada orang lain, kita just share URL ataupun link tu kepada orang yang kita nak share tu je. Sketch dengan XD ada juga feature cloud ni. Okay, tapi bagi aku ianya tak se-fleksibel ataupun tak semudah Figma. So antara kelebihan lain Figma ni is dia boleh diguna pakai di hampir semua platform. Okay, so boleh guna dekat Mac, Windows, Chrome OS ataupun Linux. Oh, yang paling penting Figma ni free. Okay, dia tak macam Sketch ataupun Adobe XD. Okay, Sketch kita kena bayar $99 setahun. Adobe XD pula dulu dia ada offer free plan. Tapi sekarang aku rasa dia dah tak offer free plan. Instead dia just offer 7 hari free trial. And then korang dah start kena bayar. So bagi aku Figma ni sangat-sangat berbaloi. Actually dengan free plan je Figma dah bagi hampir semua core feature bagi UI design tool. Okay, seterusnya real time collaboration. Okay, Figma ni sangat dikenali dengan dia punya real time collaboration lah. Sebab dia antara yang first yang memperkenalkan feature ni. Okay, maksudnya dekat sini is designer boleh sama-sama design dalam satu file pada masa yang sama. Okay, Sketch and XD pun ada juga feature ni. Okay, kalau XD dia panggil code editing. Sketch aku tak pasti dia panggil apa. Sketch 14 kalau tak silap aku. Tapi bagi aku Figma punya real time collaboration tu lagi smooth compare dengan Sketch dan juga XD. Okay, seterusnya auto layout. Okay, bagi aku ini adalah killer feature lah. Dengan auto layout ni kita boleh create design yang responsif. Dia actually lebih kurang macam flexbox. Contoh dengan auto layout ni kita boleh design button yang responsif. Okay, contoh button tu akan ikut panjang label button tu. So kalau label tu pendek, pendeklah button tu. Kalau panjang, panjanglah button tu. Kalau aku nak cerita semua pasal auto layout dekat sini, video ni akan jadi panjang tak? Pendek kata, auto layout ni memang memudahkan kerja, menjimatkan masa designer dan kita boleh design sesuatu yang kompleks dengan mudah dan juga responsif. Variance. Okay, variance ni cukup powerful. Okay, kenapa? Sebab dia bukan saja membolehkan kita create komponen yang berlainan states. States tu contoh macam button press, button hover. Tapi variance ni juga kita boleh create lebih daripada tu. Maksudnya dari segi size button tu kecil ke besar, dan juga button tu ada icon ke tak, apa semua. So variance ni membolehkan kita create satu set komponen yang lebih scalable. Okay, so bila korang dah create variance untuk sesuatu komponen tu, bila kita nak design, kita just tarik je komponen tu and then kita boleh pilih lah properties apa yang kita dah set untuk komponen tu. So contoh color, size, ada icon ke tak. Okay, so dia memang menjimatkan masa untuk kita design. Okay, so dengan adanya variance ni kita boleh buat interactive component. Okay, so feature interactive component ni still dalam beta. So kalau korang nak try feature ni, korang kena apply dulu dekat figma.com. Okay, contoh dekat sini kita ada komponen toggle and then dia ada dua variants, satu on dan satu off. So kita boleh linkkan antara kedua-dua variants ni untuk jadikan dia interactive component. So bila kita run prototype, kita boleh klik
komponen ni dia akan jadi macam real toggle lah. Okay, seterusnya Smart Animate. Dengan Smart Animate ni kita boleh create animation untuk prototype kita. Okay, so Adobe XD pun ada juga macam ni. Nama dia Auto Animate kot ke, aku tak ingat. Cache dia tak ada, dia just ada simple prototyping. So sebelum ada Smart Animate ni, kita hanya boleh create basic prototyping lah. So contoh kalau kita pergi antara page 1 kepada page kedua ni, kita just ada basic punya animation ataupun transition. Contoh transition tu macam dissolve, instant, macam tu je. Tapi dengan Smart Animate ni kita boleh create animation yang lagi cantik lah. Okay, seterusnya Mobile App Figma. Okay, ni lain daripada app Figma Mirror yang ada sekarang. And kalau tak silap aku, mobile app ni still lagi dalam beta. So, apa yang membezakan mobile app yang baru ni compare dengan Figma Mirror tu is that kita dah boleh search ataupun access kita punya design. Kita boleh tengok and run prototype dekat mobile app ni. And of course, dia still ada mirror punya function tu lah. Switch account. Okay, ni bagi aku is satu benda yang memang memudahkan aku. Switch account ni maksudnya kalau kita ada multiple account, contoh account personal dan juga account kerja. So, dengan adanya switch account ni, kita boleh switch antara kedua-dua account ni bila-bila masa yang kita nak. Okay, so setahu aku Figma support sehingga 10 account pada masa yang samalah. So, maksudnya korang boleh add sehingga 10 account dalam Figma. Terusnya community. Okay, so Figma ada Figma community. Dia lebih kurang macam Dribble ataupun Behance lah. So dalam Figma community ni kita boleh akses macam-macam file, macam-macam template yang ada dan plugin yang orang lain buat. And then kita juga boleh ada community profile kita. So kita boleh publish kita punya template, kita punya design ataupun kita punya plugin dekat Figma community ni. Figjam. Okay, so Figjam ni dia lebih kurang macam Miro, apa-apa je lah. Okay, Figjam ni kegunaan dia lebih kepada sesi brainstorming lah ataupun sesi discussion. So kita boleh create flowchart, kita boleh letakkan sticker note dan kita boleh komen, chat, semuanya dekat sini. So dia memang lebih kurang macam Miro tapi lebih simple and bagi aku lebih seronok untuk kita guna. Okay, so Figjam ni for now dia free sepanjang tahun 2021 ni. So siapa yang belum try lagi Figjam ni, korang try lah sekarang sementara ia masih free. Okay. Okay, last kali cursor dan audio chat. Okay, ini adalah feature yang terbaru yang dikeluarkan oleh Figma lah. Okay, tapi feature ni hanya support untuk plan Pro, Education dan juga Organization. So untuk free plan, feature ni memang tak ada lah. Okay, dengan audio chat ni kita boleh voice call lah dengan kita punya teammate and then kita boleh terus sembang lah dalam Figma tu sendiri. Feature ni sangat sesuai kalau kita nak ada quick catch up dengan kita punya product manager ataupun kita punya developer. So macam tu lah. Alright, okay, aku dah cerita dah apa yang menyebabkan aku prefer Figma berbanding tool-tool yang lain. Tapi bagi aku Figma pun still ada kekurangan dia. Okay, so antaranya adalah offline edit. So disebabkan Figma is cloud-based punya tool, so dia memang memerlukan internet lah untuk kita access ataupun untuk kita guna Figma tu. Sekarang ni Figma memang support offline edit. Okay, so maksudnya kalau tiba-tiba kita tak ada internet, kita still boleh edit file yang kita dah buka dekat Figma tu. Cumanya kita tak boleh nak create file baru ataupun kita tak boleh nak access theme library. Tapi kalau kita nak guna local component tak apa. Tapi kalau kita nak access komponen daripada theme library, itu kita tak boleh kalau tak ada internet. So itulah kekurangan dia sikit. And then yang kedua is Figma ni RAM eater. So kalau kata memang korang ada design file yang banyak artboard, banyak frame dia, secara tak langsung memang dia akan guna banyak RAM lah. Okay, yang ketiga mask. Okay, bukan mask yang kita duk pakai tu. Okay, honestly aku sendiri pun still confused macam mana nak guna mask dalam Figma ni. Kadang-kadang apa yang aku nak tu tak tercapai. And then kadang-kadang aku kena buat extra step
untuk capai apa yang aku nak. Okey, yang keempat, komen di mobile app. Siapa yang dah try Figma app yang baru tu, memang sangat-sangat bagus, tapi ada satu je feature yang aku rasa still kurang dekat situ, which is komen dekat mobile app. For now, kita hanya boleh komen dekat kita punya desktop app lah, kan. Tapi bagi product manager ataupun kita sendiri sebagai designer, kadang-kadang kita dekat luar and then kita nak review secara cepat, so kita guna mobile app kita untuk tengok, untuk review design tu semua, tapi kita tak boleh nak komen. So aku harap Figma nanti akan keluarkanlah komen punya feature dekat dia punya mobile app tu. Last kali, import daripada XD ataupun tool-tool design yang lain. Okey, sekarang ni Figma hanya support import daripada Sketch, tapi Figma still tak support import daripada Adobe XD ataupun tool-tool design yang lain lah. Kalau nak import juga daripada XD, kita terpaksa guna third party punya software. Aku lupa nama software tu, tapi aku akan letakkan dekat description dekat bawah lah. Okay, so itulah antara kekurangan-kekurangan yang ada dekat Figma, yang aku rasa Figma boleh improve lagi. Okay, so aku dah cerita dah kelebihan-kelebihan Figma and kenapa aku pilih Figma sebagai design tool aku compare dengan design tool yang lain. And then aku juga ada beritahu lah apa kekurangan Figma yang aku rasa diorang boleh improve lagi. Okay, tujuan aku buat video ni actually bukannya aku nak hasut korang untuk pakai Figma. Okay, so terpulanglah design tool apa yang korang nak pakai, Sketch ke, Adobe XD ke, kan, terpulang. Tapi tolong jangan guna Photoshop, okay, untuk buat UI design. Use the right tool, okay. So tak kisah tool mana yang korang pakai, as long as korang faham and korang selesa untuk guna and korang rasa cepat untuk korang deliver the job, so teruskan, okay. Alright, so aku rasa setakat tu sajalah untuk video kali ni. Jangan lupa komen dekat bawah tool apa yang korang pakai, sebab aku pun nak tahu kenapa korang pilih tool tu. Tak kisahlah korang pakai Figma ke, Sketch ke, Adobe XD ke. And jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel Rekakod. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum.